TV KPM Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Wani ucapkan kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya, hos anda Wani Kerry. Okey, baiklah. Hari ini Ha, baru saja calon-calon SPM habis menuduki kertas matematik macam mana? Senang tak? Rasa lega tak? Dah habis kertas pengiraan hari ini ya? Ha, dan hari ini kita akan sama-sama membuat percutan akhir untuk subjek yang menarik juga iaitu subjek pendidikan moral. Tapi kalau nak tahu siapa guru jemputan dia, kenalah tunggu sampai habis. Okay? Sekarang ini seperti biasa, Wani nak ingatkan untuk kekal menjaga SOP. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, basuh tangan pakai pelitup muka macam wani ni dan paling penting kena jaga penjarakan sosial. Okey baiklah. Mesti anda tertanya-tanya siapakah guru yang akan kita jemput untuk pendidikan moral hari ini? Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. the best. Itulah dia moto guru jemputan kita hari ini. Selamat datang Cikgu Yap. Ya. Apa khabar Cikgu? Khabar baik Wani yang ya. cantik. Cikgu pun cantik juga baju hari ini warna-warni Cikgu. Sangat Terima kasih. cantik. Terima kasih. Ya. <laughs> Okey inilah dia guru jemputan kita hari ini diberi nama penuhnya Cikgu Yap Kim Yin. Tapi kita boleh panggil Cikgu Yap sahaja, ya? Ya, betul. Alright, Cikgu. Terima kasih sudi datang ke Studio Road to Success hari ini. Dan sebelum kita mulakanlah, pelajar-pelajar nak tahu hari ini, Cikgu untuk subjek pendidikan moral apa yang ingin Cikgu fokuskan untuk subjek hari ini? Untuk pecutan akhir ini, kita perlu fokuskan kepada kelemahan-kelemahan atau kesilapan-kesilapan anak murid kita yang selalunya buat. Dan kita akan fokus sedikit contoh soalan yang murid akan belajar macam mana menjawabnya contoh soalan struktur dan contoh soalan esei Okey, secara keseluruhannya pendidikan moral ada satu kertas sahaja ya, ya cikgu. Betul. Satu okay. kertas sahaja. Ha, tapi ada juga yang kata kertas pendidikan moral ni agak susah kerana nak menghafal nilai-nilai dia tu cikgu. Betul ke? Sebenarnya tidak susah pun sebab anak murid ini belajar nilai ini hanya 36 nilai sejak tingkatan 1 hingga tingkatan 5 sahaja. Ah, oh, mestilah dah ada masa yang panjang untuk hafal kan. Betul. Okay. tidak susah pun. Ya, dan itu, lagi saya dah sediakan mm, sebelum ini teknik menghafal nilai. Ha, itu dia. Aa. Cikgu Yap dah bawakan teknik yang istimewa untuk anda semua. Tapi sebelum tu, kita nak dengar dululah pandangan calon SPM mengenai subjek pendidikan moral. Mari kita saksikan. Dide TV KPM Hai semua, nama saya Suraj Anak Lelaki Samikanu dari SMK Dato' Undang Musa Anas Puan Kelawan Menderu Negeri Sembilan Di sini saya ingin berkongsi kepada anda semua tips untuk menjawab soalan moral Pada bahagian esay iaitu soalan nombor 10, 11 atau 12 Kita harus memberikan huraian dan idea yang sewajarnya berdasarkan soalan yang ditanyakan dalam perperiksaan Bagi saya, uh, pendidikan moral telah mengajar saya untuk bersikap baik, berdisiplin dan bersansia tinggi dalam kehidupan sehari-hari Sejahtera saya bersyarat anda lagi arkan sendiri dari SMK satu undang masa asal Kuala Kelabang menjadi bukti ke bersama. Tips untuk skor pendidikan moral daripada saya kita haruslah menghafal ketiga puluh enam nilai untuk menjawab soalan nilai dan memberi keterangan berdasarkan situasi yang diberikan dalam soalan. Seterusnya, manfaat mempelajari pendidikan moral memberi kita untuk berfikir secara analitik dan kritis untuk menyelesaikan suatu masalah. Terima kasih. Zaman sejahtera semua, nama saya Hugh Mei Chi dari SMK Tatu Untang Musa Ahaj, Kuala Kelawang, Jelebu Negeri Sembilan. Cikgu moral saya ialah Cikgu Yap Hin In. Cikgu Yap ialah seorang yang bertanggungjawab terhadap kejayaannya sebagai seorang guru. Pada pandangan saya, bahagian esay ialah bahagian yang mudah untuk dijawab. Hal ini kerana bahagian esay tiada ada jawapan yang tertentu dan bahagian esay mempunyai jawapan yang sangat luas. Seterusnya, soalan yang susah untuk dijawab ialah soalan yang berkaitan dengan akta dan jabatan. Akhirnya, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Yap kerana sanggup mengobal masa untuk mengadakan kelas tambahan kepada kami. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM itu dia. Ada ramai yang kata kertas bahagian kertas pendidikan moral bahagian esei paling mudah untuk dijawab ya cikgu. Ya. Ha. Dan murid-murid kata cikgu pun sangat bertanggungjawab untuk membuat kelas tambahan yang banyak untuk mereka semua. Itu tanggungjawab saya. Ya, memang sebenarnya kalau dah cukup latihan ni tak ada masalah lah untuk setiap pelajar itu skor subjek pendidikan moral ya cikgu. Betul, A+. Okey. Okay. Okay. Alright, sekarang ini cikgu saya nak ajak cikgulah. jom. Okey. Silakan cikgu kita nak pakai hand sanitizer ni Sebelum mm -hmm. kita mulakan Okey ha, Cikgu pakai dulu Ya yeah. Alright mm -hmm. Saya pun pakai juga yeah. ha, Ini dia Kita mesti kita jaga. sentiasa Menjaga kebersihan diri mm -hmm. Untuk mengelakkan diri kita terjangkit Oleh kuman-kuman yang kita tak nampak Lebih-lebih mm -hmm. lagi ha, Virus yang sekarang ini sedang merebak lah Okey Alright Sekarang ini kita nak ajar juga Cara untuk simpan mas ha, Macam wani Wani dia bekas Simpanan wani sendiri Oh, cikgu pun ada bekas cikgu yang cikgu bawa Cikgu yeah. uh -huh. okay. pun Kita kena ikut SOP Betul cikgu Jadi kalau ada bekas lebih bagus Kalau tak ada bekas Kalau rasa nak buka emas tu Rasa emas dah tercemar tu Bolehlah buang dan kita pakai emas yang baru Okey cikgu Mari yeah. kita pergi ke tempat asal kita yeah, Datang betul. tadi <laughs> Alright jadi kita pun dah bersedia, kita sentiasa menjaga jarak, apa yang penting kena patuh pada SOP. Dan jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan sama-sama membuat percutan akhir untuk pendidikan moral bersama dengan Cikgu Yap hanya di Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Find books that have a compilation of past gift questions because it helps you prepare yourself. Second, you need to download an app that can help you lock your phone for a certain period of time so that you don't get yourself distracted. Third, you need to make sure that you, at the very least, score a C credit for your compulsory subject because then you don't have to worry about getting yourself into a good room. This house. One of the tips that I can definitely recommend is it's always better to study in a group. You get to discuss the questions, brainstorm answers, and you can reflect with one another. So remember, always trust in the power of knowledge sharing and you're good to go. Hi. Well, my three tips for this year's SPM student is to not study last minute, do not overcomplicate your questions, and to always reread the questions and double check your answer. Thank you and good luck. Uh, please stay positive. I know you might feel anxious in before you start your exam, but surround yourself with positive friends that can motivate you and always remind. Remind yourself that you have prepared and you are ready to answer the question. Hi, to score A for your SPM, please stay hydrated, have a good rest, and don't forget your breakfast. Okay, good luck. TV KPM. TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Carey. Okey, baiklah sebelum kita mulakan percutan akhir untuk pendidikan moral hari ini, Wani nak ingatkan seperti biasa lah. Nih, nampak hand sanitizer ni? Kena sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting kena jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey, sebelum kita nak sambung dengan sesi kita hari ini, apa kata kita dengarkan dulu pandangan pelajar mengenai subjek pendidikan moral. Didik TV KPM Hai semua, nama saya Suraj Anak Lelaki Sami dari SMK Datuk Undang Musa Anas Kuala Kelawang Jeruku Negeri Sembilan. Di sini saya ingin berkongsi kepada anda semua tips untuk menjawab soalan moral. Pada bahagian esay iaitu soalan 10, 11 atau 12 Kita harus memberikan huraian dan idea yang sewajarnya Berdasarkan soalan yang ditanyakan dalam peperiksaan Bagi saya, pendidikan moral telah mengajar saya Untuk bersikap baik, berdisiplin dan bersahsia tinggi dalam kehidupan seharian Selamat sejahtera Saya Wishmanan, anak-anak K.R.R. Sengkuti Dari S.N.K.S. Datuk undang Nusa Azhaj Kuala Kelawang 2009. Tips untuk skor pendidikan moral daripada saya ialah kita haruslah ketiga ke 36 nilai untuk menjawab soalan 9 dan memberi keterangan berdasarkan situasi yang diberikan dalam soalan. Seterusnya, manfaat mempelajari pendidikan moral memberi kita untuk berfikir secara analitik dan kritis untuk menyelesaikan suatu masalah. Terima kasih. Selamat sejahtera semua, nama saya Hume Chi dari SMK Datuk Undang Musa Ahaj, Kuala Kelawang, Jelebu, Negeri Sembilan. Cikgu Mora saya ialah cikgu Yap Kin In. Cikgu Yap ialah seorang yang bertanggungjawab terhadap kejayaannya sebagai seorang guru. Pada pandangan saya, bahagian esay ialah bahagian yang mudah untuk dijawab hari ini kerana bahagian esay tiada jawapan yang tertentu dan bahagian esay mempunyai jawapan yang sangat luas. Seterusnya, soalan yang susah untuk dijawab ialah soalan yang berkaitan dengan akta dan jabatan. Akhirnya, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Yap kerana sanggup mengobal masa untuk mengadakan kelas tambahan kepada kami. Sekian terima kasih. Didik TV KPM itu dia subjek pendidikan moral bukan sahaja kita belajar nilai untuk menjawab dalam SPM tapi pendidikan moral ini sendiri memberikan um, nilai yang baik dalam kehidupan seharian kita contohnya sentiasa berdisiplin, sikap rendah hati, baik hati dan pelbagai lagi. Okey, nampaknya hari ini cikgu kita ya. akan bawakan anak murid cikgu sendiri ya dari SMK Datuk Undang Musa Al-Haj Kuala Kelawang Negeri Sembilan. Mari kita persilakan mereka semua. Hello everyone. How are you? Hello. Hi. Okay. Cikgu ni semua anak murid cikgu ya? Yeah? Ya, yes, saya. Oh, okey. Apa kata kita berkenalan dulu dengan mereka? Mungkin cikgu boleh perkenalkan satu satu demi satu. Okey. Yang di hujung sekali, yang perempuan atas tu, Ali Xiaoquan. Hi. Ah, hello Li Xiaoquan. Li Hai. Yang ni? Oh, Syamila. Syamila. Pelajar perempuan India, okay. Shamila. Hai. Hai, Sharmila. Yang itu, Humeci. Humeci. Hai, Humeci. Hai. Yang okay. ini, Vish. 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 Wow. Vish. Ini pelajar yang sangat hebat. Akan pergi ke peringkat Hai. kebangsaan. Wow. Untuk F1. F1? Ya, wow. sekolah saya. Hello. Yeah. Power lah, Vish. Okey, hello. Yang itu, ah Chang Chi Ying. Hai Ji. Yang ni Shuras, yang handsome. Mm -hmm. Hi hai Shuras. <laughs> Okey, nampak tu Syuraj punya background sangat rock you. Ha. Itu menarik dia punya background tu. Okey, kepada semua pelajar selamat datang ke Studio Rock tu sukses. Aa, kita nampak ada pelbagai kaum di sini, satu Malaysia ya cikgu. Okey dan hari ini cikgu akan sama-sama membuat percutan akhir untuk pendidikan moral bersama dengan anda yang sedang menonton di rumah. Jadi kalau cikgu sudah bersedia, dipersilakan cikgu. Ya, terima kasih Wani. Okey. Hari ini kita akan belajar macam mana nak buat pecutan akhir dan sekolah? Eh, plus. Mm -hmm. Kita tengok. Mula-mula okay. kita akan tengok sedikit format soalan. Kemudian kita pergi kepada kesilapan umum yang akan selalunya dilakukan oleh anak murid semasa menjawab soalan struktur. Mm -hmm. Kemudian tips menjawab dengan betul. Maksudnya tips menjawab soalan struktur ini dengan cara yang betul. Kemudian cikgu akan bagi contoh soalan struktur. Kemudian kita masuk kepada bahagian kesilapan umum bagi soalan esei dan tips pula untuk menjawab soalan esei ini dengan cara yang betul. Kan? Cikgu akan bagi contoh soalan esei dan last sekali kita pergi kepada peringatan penting. Ya. Yeah. Okey, marilah kita tengok format soalan. Seperti anak murid kita yang biasa tahu soalan ini ada bahagian A dan B. Bahagian A soalannya struktur lapan soalannya wajib jawab. Cikgu cadangkan guna 11 atau 12 minit untuk menjawab setiap soalan. Jadi jumlahnya 100 minit. Kita pula pergi tengok bahagian B, AC. AC ada tiga AC di sini. Tiga AC tapi kita wajib jawab dua soalan. Dua sahaja. Dua sahaja. Okey. Dan setiap soalan esei itu hanya memperuntukkan 20 minit. Kita tinggalkan 10 minit untuk menyemak jawapannya. Mm -hmm. Tetapi jika anda mampu menjawab ketiga-tiga eseinya. Go ahead. Yeah. Tapi jangan paksa diri. Ha. <laughs> Okey, apakah teknik untuk menjawab ini? Okey. Kita perlu hafal semua nilai seperti yang diceritakan oleh tadi wish ya. Mm -hmm. Bagus tu. Okey, tetapi yang paling penting, tidak perlu menghafal kata kunci. Oh. Ha. Kenapa tidak perlu menghafal kata kunci? Ha, nanti cikgu akan ceritanya. Mm -hmm. ha, Wani, Wani, tahu tak nampak muka macam tak faham saja? Ha, itu cikgu, saya sedang cuba untuk faham. Tapi ha. cikgu terangkan dulu. Nanti kalau tak faham, saya tanya. Okey. Ha. Okay. Kita nak baca soalan ini sebanyak dua kali. Kemudian nak kenal pasti watak dalam situasi yang diberikan. Mm -hmm. Kemudian jawab soalan ini ikut situasi. Dan perlu per eh uh, monoliti markah yang diperuntukkan sebelum menjawab soalan. Oh, ha. okey cikgu. Tadi cikgu ha. kata murid-murid tak perlu hafal kata kunci yeah. tapi kena hafal nilai. Kenapa yeah. tu cikgu? Ah, ha. itu soalan yang paling tepat sekali. Kenapa kita tak perlu hafal kata kunci? Sebab kita jawab soalan berdasarkan situasi, oh. bukan berdasarkan kata kunci. Dan sekarang kita tahu kementerian kita mengadakan abad ke pengajaran hmm. pembelajaran abad ke-21 hmm. yang menguji anak murid kita bukan sahaja menguasai pengetahuan dan ilmu tetapi menguasai cara menyelesaikan masalah berdasarkan situasi Aha. bukan lagi hafa-hafa semuanya ya. nah cerita hafal tu tak adalah dah ketinggalan zaman. Ah, ha, maksudnya bukan setakat menghafal tapi perlu tidak. faham situasi. Yes. Faham situasi, menyelesaikan masalah, mm -hmm. mengikut situasi yang berbeza. Okey, baik cikgu. Ya, Sekarang saya, saya faham. Hmm. Bagus. Okey, kita tengok apakah kesilapan umum ketika anak murid kita menjawab soalan suatu? Okey, apa yang dikatakan jawapan umum? Jawapan umum itu jawapan yang tidak khusus ya. Okey contoh, cikgu bagi contoh di sini. Bagaimanakah seorang murid boleh berjaya dalam pelajaran? Okey, calon selalunya anak murid kita akan ikut yang ni, melakukan sesuatu untuk berjaya. Kenapa hmm. anak murid kita akan tulis melakukan sesuatu? Sebab mereka terikat dengan kata kunci. Ya. Itulah sebabnya cikgu kata jangan hafal kata kunci. Okey. Nanti akan tanya apa pula jawapan yang betulnya. Ha ini jawapan yang khusus. Murid perlu tumpukan perhatian dalam pelajaran. Kita bandingkan dua ini. Melakukan sesuatu kita tak nampak. Kita tak nampak usaha anak murid untuk berjaya. Tetapi kalau kita tulis anak murid kita tumpukan perhatian untuk pelajaran, kita nampak kan usaha dia. Lebih jelas. Betul dan contoh satu lagi jawapan boleh buat kerja sekolah mm -hmm. kan jelas kan ya jelas ya. cikgu okey wani zaman dulu mesti anak murid yang sangat bijak <laughs> terima kasih cikgu ya, kita tengok ya okey soalan lain bagaimanakah pihak sekolah dapat mengatasi masalah ponteng di sekolah nah kita ni bagaimanakah nak mengatasi masalah so caranya caranya apa Ha, tetapi anak murid selalu menjawab mengadakan kempen. Hmm. Kempen ni salah sebab kalau calon calon jawab kempen mungkin tangkap tanggapan cikgu akan faham kempen gotong royong. Hmm -hmm. Kempen gotong royong tak ada kaitan dengan masalah ponteng pun. Betul ha, kan? Ya betul. Ha. tidak lengkap jawapan dia. Yeah. Kita tengok pihak sekolah akan mengadakan kempen kesedaran hadir ke sekolah. Nah ini, ini dapatlah mengatasi masalah ponteng. Ya betul. Jelas kan? Jelas cikgu. Okey kita tengok. Satu lagi atau kita boleh jawab cara yang simple saja. Jadi itu menguasai menguat kuasa peraturan sekolah. Mhm. Okey. Kita go on. So, jawapan yang umum juga. Kesan soalan tanya kesan ponteng sekolah. Okey calon jawab. Mereka boleh fikir berfikir tentang kesan buruk kesan buruk tu, tu kita tak dapat nak bayangkan apa dia kesan buruk mm -mm. tapi kalau kita lihat contoh di sini mereka perlu sedar kesan buruk ponting sekolah jadi tu dibuang, dibuang sekolah. sekolah atau jawab terus digantung sekolah pelajaran merosok mm -hmm. senang kan? Yeah senang ya, tak susah pun mm -hmm. kita sentuh pula kesilapan ejaan nilainya Okey, contoh ini, ini nilai dia Cak Lok nak tulis. Nilai toleransi. Toleransi. Agaknya <laughs> anak murid kita kan selalu makan telur. Dia ingat telur je kan. Ya, cikgu. Ha, sebenarnya toleransi yang toleransi. betul. Ya. So, nilai ini ejaan tu perlu tepat. Ya. Nah, ingat ya, Suras jangan senyum. Ah cikgu tahu, ah Suras Venus pernah salah ni. Ha ingat siapa lagi. Ah kan. siapa pernah buat tu. Cikgu. Ah dia pernah buat dah. Ha. Okey. Nilai kesederhanaan. ini pun sebab ini imbuhan abitan, ah ya. panjang perkataan dasar dia. Sederhana. So dia akan jadi kesederhanaan. Hmm. Ah, dah hilang satu. Ya. Ha, itu siapa selalunya buat tau. Ha, Meci. Ha, ingat lagi kan? Meci. Ha. Okey. Padahal cikgu tu tinggal huruf A je. Ah ha, betul lah. Ha. Ha, satu tu je cikgu. Satu salah. Lah. Salah. Oh, tak sayang. dapat. Mm -mm. Tidak membawa maksud yang betul. Ya. Ya. Sedangkan dari saya dah cerita 5 tahun anak murid kita menghafal nilai 36 nilai ya. dalam 7 bidang je. Ya. Okey nilai kemampanan alam sekitar. Kita tengok. M. Mampan. Mampan. Nah, salah tu. Mapan baru betul, betul. Hmm, kemapanan. Ha, alam sekitar. Yeah. Sebenarnya tak susah kan? Betul cikgu. Hmm. Ha, dah belajar lima tahun, mestilah kena ya. ingat dah cikgu. Hmm. Kita tengok. Susun atur nilai yang di diterbalikkan. Ha. Nilai menghargai dan menyayangi alam sekitar. Yang ni salah sepatutnya menyayangi di depan. Ha. Nah, kemudian nilai mematuhi undang-undang dan peraturan terbalik juga. Sepatutnya peraturan di depan. Ha, nah, kenapa? Agaknya saya nak uji. Ha, ni. Ha, kenapa kita salah di sini? Hmm. Itu it, it, tak? saya rasakan cikgu tak boleh jawab lah sebab saya nampak menyayangi dan menghargai itu sama je dengan menghargai dan menyayangi tapi terbalik takkan salah cikgu. Ah, okey kita tanya. Hmm. Kita sayang dulu baru kita akan menghayati. Hmm. Kemudian barulah kita akan menghargai. Oh, ada proses dia. Of course. Oh, faham. Kan? Okay. kan? Betul kan? Syamila. ya patutlah tadi. Syamila. Ah, ha. Patut Syamilla tadi dia orang selingan lain buat kesilapan ni kan. diam-diam ingat dia. Ha. Ah. Baru saya faham. Ya. Okey, kita lihat penggunaan imbuhan pula. Imbuhan yang salah pun hmm. tidak ada maka juga. Contohnya, nilai yang betul, nilai cinta akan negara tambah tangan gata, tambah satu ai. Oh, sorry tidak ada markah. Mm -hmm. Nilai pertanggungjawab bertanggungjawab betul tetapi tanggungjawab salah. Oh, Merek buat kesilapan ini kerana ada satu nilai lagi tanggungjawab terhadap keluarga. Mm -hmm. ha, di situ tidak ada ber. Di sini ada ber. Ah ha, kena bezakan betul-betul. Ya. Baik. Okey. Di sini kurang satu B di sini. Mm -hmm. ha, yang ini betul. Nilai menghormati hak golongan kurang berupaya. Ya. Ini baru betul, ya. Kena ada ber juga di depan betul. dia. Betul. Kita lihat kesilapan dari segi penggunaan kata sendi pula. Ya, okey. Nilai kasih sayang kepada keluarga. Nilai kasih sayang terhadap keluarga. Okey. Mana yang betul ni? Ah yang merah ni salah. Ha, uh -huh. okey yang ni baru betul. dan nilai pertanggungjawab kepada keluarga yang tadi saya ceritalah. Uh -huh. nilai tanggungjawab terhadap. terhadap keluarga. Bau betul. Ingat. Okey. Ni terhadap dan kepada. Kena hati-hati. Oh, mensapa juga ya cikgu sebenarnya. Sebenarnya kalau belajar dengan cikgu ya tidak pun. Uh -huh, Anak murid saya uh -huh. dapat skor. Ya. Yeah. Kan betul kan? Wish. Ha. Semangat betul ya. Okey. Kesilapan penggunaan dari segi kata hubung pula nilai hormat taat kepada anggota keluarga tetapi yang betulnya nilai hormat dan taat kepada keluarga anggota keluarga mm -hmm. nilai taat setia, yang betul di sini yang salah di sini mm. nampak tak yang perkataan penggunaan kata hubung ada kalanya ada tan ada kalanya tak ada tan nampak cikgu ha hormat dan taat mm. dan nilai tak setia. Tapi kenapa tak setia itu betul padahal tak ada dan pun tengah-tengah dia? Tak setia kan sama maksud dia. Ha. Ah. Hormat sama tak masuk dengan taat? Tak sama. Tak sama kan? Ah, ah. Jadi kita perlulah ada dan. Oh, faham. Ah. Okey, baik-baik. Hmm. Dan tu untuk membezakan sebenarnya. Betul. Okey, baik-baik. Bukan susah kan? Senang, Cikgu bila belajar dengan Cikgu Yap. Ya, terima kasih. Okey, kita sambung lagi dengan kesilapan penggunaan kata sendi, sama juga nilai kasih sayang terhadap keluarga, nilai tanggungjawab terhadap keluarga. Cikgu ada teknik dia. Bagaimana nak ingat? Kita tengok di sini. K T H M. Apa dekat K T H M? Ingatan dia. Kawin tahun hadapan mau. Aa. Ah. Oh okey. Okey, kita tengok. K kasih sayang. Aha. Uh -huh. Okey. T tanggung jawab. Mhm. Uh -huh. Okey, dua perkataan ini terhadap susun bersama. Yeah. H hormat dan taat kepada anggota keluarga. Uh -huh. Itu penggunaan kata sendi kepada. Uh -huh. Jadi Baik. tidak akan silap. Okey. Ha. Okay, kita tengok. Taat setia kepada raja dan negara. Selalunya buat silap kan? Mm -mm. Macam manalah kita nak bezakan hormat dan taat tu kan? Mm -mm. Okey, ini hints dia. Calon telefon siapa? Mm. Ha, kita ingat. Telefon siapa kan dia rapat? Ya. Yeah. Telefon siapa? Rapat kan? Ya, taat setia. Ah, senang kan? Senang cikgu. Hmm. Okey, kita tengok seterusnya. Kesilapan pengguna watak pula kan tadi saya cerita, kita jawab ikut situasi. Mm -hmm. Dan kalau ikut situasi, kita kena faham soalan. Okey, contohnya kita lihat uraikan peranan kerajaan dalam menangani wabak COVID-19 daripada terus Menular dalam negara. Ya. Okey, kita perlu memakai pelitup muka. Anak murid selalunya akan ingat, ah, oh, kita kena pakai mask. Uh -huh. Okey, dia akan tulis, kita perlu memakai pelitup muka. muka. Sedangkan watak di sini siapa dia? Peranan kerajaan. Ah, kerajaan. Kita kerajaan ke? Tidak. Ah, tidak. Jadi salah. Uh -huh. Ah, siapa dia? Ah kerajaan menguat kuasa langkah perintah kawalan pergerakan hmm. atau terus kepada PKP ya. menguat kuasa langkah PKP cukup hmm. ah ha. atau kita jawab kerajaan menggalakkan rakyat memakai pelitup muka bukan kita perlu memakai pelitup muka ya. salah hmm. ha beza kata nama di situ betul hmm -mm. kena hati-hati tu Okey, teknik untuk mencapai markah yang sangat cemerlang dalam soalan struktur. struktur. Okey. Yang pertama, gariskan kata kunci. Apa yang dikatakan gariskan kata kunci? Highlight. Uh -huh. Highlight kata kunci. Ha, ingat, perlu bawa highlight pen masuk dalam dewan peperiksaan. Yeah. Teliti setiap bahagian markah dia. Uh -huh. Nanti kita akan sentuh. Ya. Yeah. Guna ayat yang mudah dan pendek sahaja. Kerana yang ini menguji cara menyelesaikan masalah. Bukan menguji kertas bahasa Melayu, tata bahasanya, janji kita faham apa yang dicatat oleh calon anak murid kita. Pasti jawab semua soalan struktur, jangan tinggalkan yang kosong. Ingat, tambah satu nilai, satu huraian. Kenapa nak tambah? Andaikan soalan minta dua nilai, kita tambah satu nilai. Kita tambah lagi satu huraian. Kita bimbang nanti jawapan yang depan itu salah. Jika salah, yang belakang sini, kalau betul, kita boleh dapat markahnya. Okey, oh, okay. maksudnya orang kata um, stand standby lah jawapan yang betul. Ah, Aha. Memang sangat bijak. Okey, ya? hmm. okay. mari kita belajar contoh soalan struktur ya. Yeah. Okey, ready? Anak murid semua okey? Pelajar masih okey ya? Ah, segar lah tengok. Oh, <laughs> segar. Bagus. Ya. Yeah. Okey, kita tengok. Siokuan boleh baca soalan? Okey, siapa nak baca? Siokuan boleh baca? Okey, seorang ha. volunteer. Okey, Li Siokuan. Ah, okey, okey. Keadaan ini diburukkan lagi dengan cuaca kini yang kerap hujan. ...hingga menyebabkan struktur jalan menjadi lemah dan muntah pecah sehingga terbentuknya lubang. Sebahagian laluan setiap ada juga tidak dilengkapi papan tanda ciri keselamatan... ...yang begitu diperlukan pemandu yang menggunakan laluan berkenaan pada sebelah malam. Maklumat di atas merupakan aduan yang diperlukan... ...dipuat oleh penduduk. Masalah tersebut Cukuplah lah tu, Xiao kamu... Kuan. Sio Kuan. <laughs> oh, okey. Ha, Li Xiao Kuan dah baca selebihnya. Ha. Okey. Thank you Li Xiao Kuan. Sio Kuan, nampak tak uh, skrin di sini depan sini? Nampak? Ha, oh, okey. Cikgu dah highlight. Cikgu dah highlight yang warna biru ini. Mungkin akan tanya, calon kita akan tanya anak murid, kenapa kita nak highlight yang ni? Uh, kita highlight yang ni nanti kita tengok tanpa ayat-ayat yang lain kita akan faham soalannya. Mm -hmm. ha, kita tengok sama-sama. Ya. Okey. Maklumat di atas merupakan aduan yang dibuat oleh penduduk seperti yang saya akan baca tadi. Masalah tersebut sudah dilaporkan sejak berbulan-bulan lalu tetapi tiada tindakan yang diambil. Kita tengok soalan. Ha, cikgu yang highlight ni, struktur jalan lemah lubang. Tidak dilengkapi dengan papan tanda ciri keselamatan yang diperlukan malam. Aduan penduduk dilaporkan berbulan-bulan tetapi dia ada tindakan diambil. Faham kan? Faham. Nah, itu gunanya kita highlight soalan. Ya. ah ha, Okey. Marilah kita cuba menjawabnya. Okey. Okey, Vish boleh baca soalan? Okey, Vish. Um, boleh, cikgu. Rakyat mengamalkan nilai kebebasan bersuara. Berdasarkan maklumat di atas, jelaskan maksud nilai murni tersebut. Okey, kita lihat. Dua markah di sini. Mm -hmm. Tidak ada huruf roma pun. Dua garis lurus sahaja. Yeah. Jadi, dua markah di sini. Kita lihat. Uh, siapa nak bagi jawapan, anak murid saya? Okey, siapa dah ada jawapan? Okey, okay. Okay. Zin. Okay, Zin. Uh, rakyat mempunyai kebebasan untuk membuat aduan dan mengeluarkan cadangan kepada pihak berkuasa bagi menjaga keselamatan pengguna jalan raya. Tepat wow. sekali. Jawapan yang lengkap cikgu. Ha uh, betul. Mm -hmm. Ini memang pelajar yang sangat hebat ni. Calon pelajar Iskandar uh, Cemerlang ni cikgu. Jay, memang cemerlang. <laughs> Okey memang dapat dua markah. Okey uh, Azim boleh ulang sekali lagi jawapannya. Okey. Rakyat mempunyai kebebasan untuk membuat aduan dan mengeluarkan cadangan kepada pihak berkuasa bagi menjaga keselamatan pengguna jalan raya. Bagi menjaga keselamatan pengguna jalan raya itu marka yang kedua dia dapat. Uh -huh. Yang yang depan tu dapat marka ber satu. Uh -huh. Jadi okay. dua marka yang lengkap. Ada orang lain nak cuba? Uh, ada jawapan lain tak? Ada. Uh, ah Syarmilla. yes. Syarmilla. Uh, rakyat, like uh, ah, yet penduduk telah mengeluarkan suara dengan membuat aduan tentang struktur jalan kepada pihak berkuasa demi menjaga keselamatan penduduk lain. Ah ha, betul juga. Juga uh -huh. cara dia jawab lain kan. Ya ya. Tetapi lari dah dari situasi tadi. Tak cikgu. Tidak, Kena kan? dengan soalan. Ha, dia guna penduduk. Penduduk tu sama dengan rakyat juga. Uh -huh. Jadi cara dia jawab betul juga. Ha, bagus jawapan ya, tu. Ya bagus bagus. Ha, kita pergi kepada B eh. Ya. Okey. Okey, tengok ni contoh jawapan yang cikgu bagi ya. Eh. Meci boleh baca jawapan cikgu? Okey, Meci boleh nampak jawapan. Meci nampak tak? Okey, Meci tak, tak nampak, nampak. Meci tak, cikgu. tak nampak. Siapa nampak? Siapa nak baca? Okey, siapa nak baca? Nampak, nampak. Okay, baca? nampak, nampak. Cikgu sebelah nampak. Okey, Meci nampak. Okey. Ah, oh, nampak. Nampak. nampak, nampak. berhak membuat aduan tentang isu kerosakan jalan raya kepada pihak berkuasa tempatan supaya jalan yang rosak dapat diperbaiki. Nampak kan? Ya. Yeah. Ha, daripada situasi itu. Ini yang dia, dia katakan, jawab ikut situasi. Ya. Bukannya hafal kata kunci. Uh -huh. ha. Baik. Okey, B pula ya. Meci, terima kasih. Okey, Syuraj boleh baca soalan. Okey, go Syuraj. Okey, soalan B. Selain nilai rasional, terangkan nilai murni yang perlu diamalkan oleh pihak berkuasa tempatan kasih. kita tengok selain nilai rational jadi nilai ini tak boleh pakai uh -huh. ha. kalau tulis lagi markah hilang sama juga dengan tadi dua markah ya. jawapan dia kena ada kaitan kita nak dengar siapa ya nak ha. bagi jawapan siapa nak bagi jawapan ah ha. okay. siapa ha. uh, nilai bertanggungjawab pihak berkuasa haruslah menjalankan kewajipan mereka untuk membaiki jalan raya supaya keselamatan penduduk terjamin. Dapat hmm. sekali dengar kan? Ya. Ha, nilai bertanggungjawab, nilai dapat satu makar, huraian dia dapat satu makar. Ya, ha, dua markah dah. Tanya, siapa kuan? Ada siapa nak cuba? Siapa ada jawapan lain? Siapa? Selain siapa kuan ke semua buat jawapan sama? Sama? Oh, ah, ha, Syuraj. Syuraj. Okay. Go Syuraj ya okay, saya buat uh, pihak berkuasa harus mengamalkan nilai bertanggungjawab uh, huraian dia pihak berkuasa harus mendengar aduan rakyat dan mencari jalan penyelesaian untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh penduduk kampung penduduk. Ah, tepat sekali ha, ya. mencari penyelesaian masalah ya, ya. bagus tu ada jawapan lain okay. cikgu nak dengar jawapan Syamila ada ha Syarmila, Camila, cikgu pilih Sharmila. Ah, ha. <laughs> uh, saya buat nilai bertanggungjawab juga. Ah, uh, pihak berkuasa tempatan perlu mengambil tindakan segera dengan membaiki struktur jalan supaya tiada kemalangan yang berlaku. Bagus, tepat sekali. Tahniah. Mm -hmm. Nampaknya semua jelas ya. Ya, yeah, semua okay, bersedia kasih. dah nak jawab Pendidikan Moral. Hmm, kita masuk kepada soalan bahagian C. Okey. Ha. Okey, ini soalan jawapan yang sediakan oleh cikgu ya. Ah boleh ke cikgu minta uh, a Cha untuk baca Z. jawapan cikgu Zin? Boleh. Ha okey. Okey nampak, nampak jawapan? Nampak. nampak tak? Nampak slide. Nampak tak? nilai. Okey. Nilai peluang jawab. Kerajaan perlu menjaga keselamatan pembantu. Hai, nampak jawapan cikgu? lain daripada apabila anak berikan mm -hmm. tetapi membawa maksud yang sama juga kan betul ha nampak kan yeah. so jadi kita nampak banyak situasi dan banyak cara kita boleh menjawab soalan moral ini ya yeah, betul ha, bukan susah pun mhm mm ya yeah. okey okey si ah uh, Chong Chong ni pelari kuat Atlet. Ha, atlet. Oh, sukan sekolah. Sama lah kita atlet sekolah dulu. Oi, tak sangka. <laughs> ah, yeah. Ha, ya. Okey, go Zin. Azin, baca soalan boleh? Setujukah anda dengan tindakan yang dibuat oleh penduduk setempat? Kemukakan alasan anda. Ha, setujukah anda? Setuju ke tak setuju? Kena jawab. Mesti hmm. ada pendirian. Setuju, satu markah. Dan alasan dia satu markah. Hmm. Itulah saya kata, cikgu kata tadi, kena tengok markah dia. Baru kita nak jawab. Siapa ya. nak cuba di sini? Okay, siapa nak jawab soalan ini? Siapa nak cuba? Okay. ah, siapa puan? Siap, puan memang aktif. Ha, ha, Yeah. Ya. Uh, setuju kerana penduduk setempat mempunyai hak untuk menjamin keselamatan diri sendiri. Yes, betul. Yeah. Tepat sekali. Cikgu nak dengar jawapan yang lain pula. Okey, jawapan Ay. lain. Zin. Ah, okey, Zin. Uh, setuju kerana penutur setempat berani membuat aduan melalui saluran yang betul kepada pihak berkuasa bagi menjamin keselamatannya. Memang hmm. tepat sekali. Jawapan yang lengkap macam ini boleh masuk dalam bahagian AC. Boleh dapat markah dua campur satu. Yeah. Dua campur satu tu kerana cikgu kata setuju tu pendirian tu ada satu markanya. Ya. Mm -hmm. ha? Okey, mari kita tengok. Apa pula jawapan cikgu ya? Nah, mm -hmm. ha, di sini setuju. Pihak berkuasa akan memperbaiki jalan raya yang rosak. Kenapa kita nak adu? Sebab kita nak kerajaan baiki jalan raya tu. Mm -hmm. Okey, setuju. Dapat mengurangkan kemalangan jalan oh, raya. Yeah. Kenapa cikgu tulis dua jawapan di sini sedangkan dua markah saja? Mm -hmm. Ingatlah kita. Wanik, kenapa? Mm -hmm. Kenapa? Ha. Sebab kena ada nilai dan juga huraian. Kalau kat sini ada pendirian dia hmm. dan kena ada huraian dia. Yelah, sini sini satu markah. Satu markah. Sini satu markah. Satu markah. Dia dapat markah penuh. Ya, yeah, dua. Kenapa cikgu nak tulis satu lagi di sini? Untuk uh, orang kata standby lah kalau nombor ah, satu tu salah. Lah, nampaknya <laughs> memang ikut kelasnya. Mm -hmm. Tepat sekali. Nanti cikgu bagi gula-gula oh, sebagai hadiah. Okey cikgu, boleh. Ha. Okey, kita tengok soalan D. Nah, Siakuan suka makan gula-gula kan? Ha, nah, lollipop. Siakuan sangat suka makan lollipop. Cikgu belikan. Okey. Okay. Wish. Nah, wish. Nah, wish baca soalan. Jangan gelak kuat. kuat Jelaskan dua kesan jika kerosakan jalan raya. Jalan tersebut tidak dibaiki segera. Ha, faham soalan tak? Dua kesan Dua. dua kesan di sini. Ah, ha, kita highlight di sini dua kesan. Ha, kerosakan tidak diperbaiki dengan kadar segera, Tak perlu pun boleh. Okey. Dua marka di sini. Nampak Roma di sini? nampak mm hmm satu markanya satu markanya kan senang kan ya yeah. nah soalan yang bentuk macam ni sangat senang paling senang sekali untuk skor mm -hmm. markah penuh siapa nak cuba siapa nak cuba siapa nak ha, cuba ni ha nah, mechi okey kita bagi Meci dulu Meci ya mechi dulu okay. kemalangan jalan raya akan berlaku keselamatan pengguna jalan raya tidak terjamin Betul sekali. Aha. Ha, sini malang kemalangan akan berlaku. Lepas tu keselamatan tidak terjamin. Jamin. Dua jawapan yang berbeza ya. Uh -huh. Ha. Okay. Which which tadi nak jawab, yeah, kan? Ya, okey. Um kemalangan jalan raya akan meningkat. Ya betul. Uh, keselamatan penduduk sekitar terancam. Uh -huh. Ha betul. Dan ha dan spare jawapan mereka akan berasa takut untuk menggunakan jalan tersebut. Betul ah. sebab nyawa terancam kan? Mm -hmm. Takut kan? Ah ha, tepat sekali jawapannya. Yeah. Ada yang lain Syamila nak cuba? Ah uh, peratus kemalangan jalan raya akan meningkat. Uh -huh. uh, keselamatan penduduk ah uh, keselamatan penduduk terjadi uh, ni. Hmm. Tak dengar? Boleh ulang sekali? Keselamatan penduduk? Keselamatan penduduk terjejas. Terjejas? Hmm. oh, betul juga. Nampaknya semua dah belajar dengan betul. Cikgu nak dengar Suraj punya. Suraj. Suraj Okey, saya punya jawapan. kes kemalangan jalan raya akan meningkat. Ah Betul. Lepas yang kedua saya buat keadaan jalan raya akan menjadi lebih teruk. Keadaan jalan raya akan menjadi lebih teruk. Teruk. Ya. Terima tak kalau andai kata wani cikgu? Kalau saya saya terima. Ah ha, betul. Kenapa terima? Kerana jawapan murid ini merupakan kita memakai pemikiran yang logik. Jawapan yang logik kita akan terima. Ya, yang penting ada kaitan dengan jalan. Betul. Haah, kerana ha. jalan itu. Tepat sekali. Okey. Okey, ini dia jawapan cikgu sediakan. Mm -hmm. Okey, a uh, Xiao Kuan boleh baca? Nampak skrin cikgu? Okey. Xiao Kuan? Nampak, nampak. Baca? Uh, meyibab... eh? tak nampak. nampak. Boleh siapkan. Okey. Okay. okay. Menyebabkan kerosakan kenderaan. Yang kedua, kemalangan meningkat. Tak nampak yang atas ni ke? Pengguna jalan raya cedera. Cikgu sediakan satu jawapan ekstra. Ya. Yeah. Ha. Wani akan nampak di sini. Uh -huh. Satu campur satu. Ya. Yeah. Maksudnya, satu campur satu. Uh -huh. Kalau dua maka tidak ada roma ni, cikgu akan tulis dua maka ke situ. Okey, ha. baik-baik. Okey, kita lihat. Ibulak, nyatakan cara yang betul bagi membuat aduan tersebut. Mm -hmm. Kalau kita nak buat aduan, macam apa cara yang betul? 2M, dua, dua markannya. Dua juga. yeah, okay. tengok di situ. Satu dan dua huruf Roma juga. Mm -mm. Siapa nak cuba? Ha, siapa nak cuba? E. Ha, okay, okay, semua ha, nak cuba. Suraj <laughs> dulu. Oh, Okey, uh, jawapan saya nombor satu, membuat laporan kepada pihak polis. Pihak polis. Pihak mm hmm. Okey, okay, betul? Ya. Pihak... Yang kedua, saya buat menulis surat rasmi kepada wakil rakyat. Wakil rakyat. Mm -hmm. Betul, yeah. tepat sekali. Cikgu nak dengar juga jawapan orang lain. Okey, siapa tadi? Dapat markah tadi? penuh. Siapa tadi yang angkat tangan tu? Sharmila. Okey, ah, okay. thank you. Menghantar surat aduan kepada pihak berkuasa. Uh, memberi tahu kepada ketua kampung. Lagi satu, mengadakan perbincangan dengan pihak berkuasa mengadakan perbincangan dengan pihak, pihak berkuasa. Perkuasa. perkuasa. Kamu mengadakan perbincangan dengan pihak berkuasa, okey. Betul? Satu lagi, menghantar surat kepada siapa? Polis. Ah pihak berkuasa juga. Pihak berkuasa juga. Kalau dua-dua pihak berkuasa, pihak berkuasa. Dua -dua pihak berkuasa uh -huh. kita pilih satu saja jawapan. Okey. Ha. Faham, Syamila? Okey, eh. Ha? Okay. Ada jawapan yang lain? Ha, ada lagi nak jawab? Okey, nampaknya semua jawapan lebih kurang, cikgu. Yeah, ya, ke... ha -ha. wish cikgu nak dengar jawapan. Okay. Senyum ha -ha, lain Vish. macamnya. Okey, jawapan terakhir pada wish. Ha, jawapan terakhir. Okey. Ha, uh, nombor satu, menulis laporan dan menghantar kepada pihak berkuasa. Ya. Yeah. Dan kedua tidak memperhebohkan perkara ini di media sosial. Ah, tengok. Wow. Ah. Ini kalau perkara ini jalan raya hmm. boleh kita hebarkan di media sosial. Tetapi kalau isu sekolah kita tidak menggalakkan anak murid membuatnya. Ya. Kerana itu melanggar peraturan sekolah. Ya betul. Faham? Ha, itu dia. Beach faham. Okey. Tetapi untuk di sini kerana jalan raya itu bukan kita hak punya, ya. semua orang punya. Uh -huh. Jadi kita boleh buat yang tu. Yeah, Okey. Okay. Jadi cikgu sebelum ya. kita nak tengok jawapan cikgu lah kan. Okay. Kita dah dengarkan jawapan murid-murid kejap lagi. Kalau nak tahu jawapan cikgu jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV okay. KPM TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, baiklah. Nampaknya banyak ada soalan yang kita buat dengan cikgu. Kita tengok kesilapan pelajar menjawab pendidikan moral. Tapi sebelum kita sambung sikit lagi lah, Wani nak ingatkan untuk sentiasa patuh kepada SOP, pakai hand sanitizer, sentiasa cuci tangan menggunakan sabun, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial. Okey, baiklah. Pelajar dari SMK Datuk Undang Musa Al-Hajj, Kuala Kelawang, Negeri Sembilan. Semua masih bersemangat. Okey, dari hadlah tadi. Okey, ha, okay. cikgu pun semangat okay. lagi cikgu. Ya. Yeah. <laughs> Okey, alright. Kalau cikgu sudah bersedia, persilakan cikgu. Ya, yeah, terima kasih Wani. Kita yeah. tengok jawapan yang ni. Menulis surat kepada CKR. Ha. jabatan kerja raya atau pihak berkuasa mana-mana satu pihak uh -huh. jika kita tulis jawapan satu menulis surat kepada jkr uh -huh. jawapan kedua menulis surat kepada pihak berkuasa Ya, petindan oh. dapat satu markah sahaja ya uh -huh. ha? okey cikgu uh -huh. ya tapi uh -huh. yang ini lain mengadu mengadu, mengadu kepada, kepada adun, adun. kawasan Saya nampakkan soalan, cikgu. ya okey kalau kita nak ganti uh, pihak berkuasa itu kepada pihak berkenaan boleh ke Ah, cikgu nak tanya di sini. Pihak yang pihak berkuasa ini di sini siapa dia? Bagi contoh. Hmm, seperti JKR itu? Ah, dia berkuasa melaksanakan. Ya. Yeah. Ah, jika pihak lain berkenaan guru besar? Mm -hmm. Tidak ada kuasa kan? Yeah. Berkenaan sahaja. Kita tak faham siapa dia. Siapa? Dia tidak berkuasa pun. Ya, yeah. okey. Ah, Maksudnya kan? kena jelaskan dengan betul. Yeah. Okey, baik-baik. Ya. Okey, kita pula tengok situasi di sini ya. Perbualan dalam sebuah keluarga. Uh, Syamila boleh jadi kakak. Uh, Syamila jadi kakak ha. ya. Siapkan jadi, okay, uh? okay. jadi ibu lah. <laughs> Okey, ya? siapkan jadi ibu. tengok. Okey, Vish, Vish jadi ayah. Okey. Okey, Suraj jadi adik. Oh, ini baca dialog ni. Kena okay, berlakon. Baca, baca. Ha, berlakon ni elok. <laughs> Okey, go. Ayah, saya nak beli lima pasang baju raya. Abang, kita tukar langsir baru dan set pinggang mangkok boleh dapat di pasar raya dekat rumah ni. Tengah jualan murah. Saya nak beli gadget baru. Ada model terkini. Kita perlu pandai urus wang rumah tangga. Jangan apa-apa pun beli. Wish, Tengoklah skrin. Jangan beli ikut nafsu. <laughs> Janganlah tukar teks cikgu. Ayah ni nakal sikit. Ha, mungkin dia ha. tak nampak soalan ha. tu cikgu. Ha, ha. Ha, mungkin dia tak nampak tu. Dia tukar teks <laughs> sendiri. Yeah. Ha. Tak apa. Nampak profesional. Ha. Di situ. Betul. Okay. Pandai sangat. Okey. Faham semua? Faham semua? Ha. Ha. Faham. Okey. Ibu nak beli langsir. Nak beli pinggan mangkuk. Adik pula nak beli. Alat peranti, handset ya. baru. Jadi, macam mana pula? Ha, ini kakak pula nak baju raya yang cantik. Semua nak benda baru. Ya. Apakah pandangan anda dengan sikap ibu? Sikap ibu tadi nak beli apa? Hmm, tadi ibu nak beli apa? Mana tadi satu ibu? Tadi ibu nak beli apa? Siapa ibu, ibu tadi? Siao Quan. Ah, ha. ha. ingat kan? Okay. Langse ha. baru. Apakah pandangan anda dengan sikap ibu dalam perbualan di atas tu? Dua markah dengan garis tambah romanya. Mm -hmm. Siapa nak bagi jawapan? Cepat. Siapa nak cuba? Siapa okay. nak cuba? Zing. Ha, okey Siao Quan pula ibu. Oh, Siao Quan. Okey. jawab sebagai ibu. Ah, uh, saya berpendapat bahawa ibu telah menunjukkan contoh baik kepada anak-anak kerana men berusaha menjimatkan perbelanjaan keluarga dengan membeli barangan di jualan murah. Hmm. Ah, ha, kita lihat di situ. Ah. Ha. Xiao Guan jawab, ibu tunjuk contoh yang baik. Hmm. Sedangkan rumah sudah ada banyak pinggan mangkuk. Betul ke kita setiap hari raya kita hmm. nak tukar set pinggan mangkuk? Hmm, Kau yang baru. Betul tak? Xiao Guan, Kawan baru Cina, mak beli pinggan mangga semua baru ke? Ha, selang semua tukar ke? Betul? Ah, ha, jadi gelak pula, Xiao Kuan. Xiao Kuan sikap ibu betul ke tidak? Okey, betul ke? Tidak. Ha, jadi minta maaf. Xiao Kuan tak dapat markah di situ. Ha, ha. Siapa, dah Siapa, Siapa nak cuba? Siapa, nak cuba? Agak-agak apa? Zin. Siapa Zin. nak cuba? Oh, Zin. Ha. Zin. Uh, pandangan saya adalah ibu ialah perbuatan ibu tidak uh, betul. Uh, ibu tidak membuat pembelanjaan yang berhemat kerana langsir dan set pinggan mangkuk masa elok dan bahan pula ia bukan keperluan asas. Ah, hmm. uh, betul, tepat sekali boleh dapat ekstra makal di situ. <laughs> tahniah. Wow, tahniah. Ya, tahniah. Uh, wish, wish, wish ayah ni. ha. Uh, okay. Boleh cikgu nak dengar uh, jawapan wish? Boleh cikgu. Ibu bersikap boros. Ibu hendaklah membeli uh, hendak membeli banyak barang kerana jualan murah yang menyebabkan wang digunakan secara sia-sia. Betul. Tengok cara anak murid jawab lain. Ya. Jawapan yang lain tetapi masih boleh dapat markah masih lagi. Masih betul. Nah, masih betul lagi. Dua markah anda dapat. Ya. Okey. Bagus bagus. Bagus sekali. Kita tengok jawapan cikgu ya. Ibu tidak seharusnya berbuat demikian. Okey, ini satu markah. Uh -huh. Mengapa? Kerana tindakannya akan menyebabkan pinggang mangkuk berlebihan dan berlonggok di rumah. Ha. Ya. Atau jawapan yang lain, ibu tidak seharusnya berbuat demikian kerana tindakannya membazir di sini. Membazir. Membazir. Ya. Perkataan satu, membazir, dia dapat markah satunya. Ya. Ya. Okey, kita tengok soalan B pula. Jelaskan cara menguruskan kewangan keluarga berlandaskan nilai murni. Kita tengok. Soalan nilai tanya nilai. nilai murni. Empat markah di sini. Huruf Roma 1, huruf Roma 2. Jadi di sini satu markah campur satu markah. Satu markah untuk nilai murni dan huraiannya satu markah. Mm -hmm. Kan? Okey. Mari kita lihat siapa nak cuba ini? Ha, Siapa nak cuba jawab empat markah? Oh, Suresh. Oh, tak. Oh, Camila, sorry. Okey, nombor satu. nilai kesederhanaan. Kita Dah harus jadi macam Ah, kita harus berjimat cermat dalam menguruskan wang keluarga supaya kita mempunyai wang lebihan ketika kecemasan. Ah, ha, betul. Tepat yang sekali. Satu lagi nilai? Yang, ke yang kedua, nilai bertanggungjawab. Betul. Kita harus kita harus bijak menggunakan wang keluarga dan hanya menggunakannya ketika perlu perlu saja supaya tidak membazir. Ya. Betul, tepat sekali. Bagus ha. Syamilah. Ha bagus. Okey, kita dengar satu lagi jawapan. Ha. Boleh. Satu lagi jawapan yang berbeza satu mungkin. mungkin ada tak? Siapa? Siapa nak cuba? Siapa? Ha, oh. Mei Chi. Mei Okey. Nilai rasional. Nilai kita rasional, ya betul. Kita perlu membuat perancangan kewangan untuk merekod dan memantau perbelanjaan seharian. Ah betul, hebat sekali. Yeah. Ha. Mm -hmm. Lagi? Baru dapat dua markah, Meci. Ah, ha, lagi dua markah. Ha, lagi Nilai. dua markah. Ha. Nilai kesederhanaan. Ah, ya betul, nilai, kesederhanaan. Kita perlu belanja menigur kemampuan elakkan berhutang untuk barang yang bukan menjadi keperluan. Betul. Sebenarnya bahagian jawapan depan sudah dapat markah satunya. Ya. Ha, yang hujung tu sudah dapat ekstra satu lagi markah. Ha, tetapi kita akan bagi max satu. Sebab peruntukan markah untuk bahagian ini hanya dua markah saja di sini. Ya, dua ya. dan dua. Meci, ya. Tapi bagus. Tulis ekstra. Ya. Stand by. Betul. Ha. Okay, kita tengok jawapan cikgu pula. Ya? Ha, nilai kesederhanaan. Kita perlu bercimat cermat ketika berbelanja. Uh -huh. Tengok, simple saja, mudah. Ayat yang mudah dan ringkas. Tetapi, tepat. Tepat, dua markah. Ha, straight to the point, kan? Uh -huh. hmm. Nilai, -nilai rendah syena pula. Kita seharusnya membeli barangan yang perlu sahaja. Yang tak perlu, jangan beli. Yeah. Okay. Faham kan? Zeeing? Zeeing faham? Faham. Wow. Okey. Right. Kita lihat. C pula ibu anda memberikan wang belanja sekolah RM5 ya, eh? RM5 <laughs> kepada anda. Bagaimanakah anda menggunakannya dengan betul? Nampak tidak ada huruf roma tetapi markah dia dua. Dua markah. Ha, macam mana? Siapa? Siapa nak bagi tahu macam mana rancangan atau perancangan penggunaan pengurusan kewangan anda? Hmm. Siapa nak bagi Siapa tahu? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Cepat-cepat. Okey, oh, surat. Ha? Surat, surat dulu ya. Eh? Bish. Okey, uh, jawapan saya. Saya akan membelanjakan wang saku yang diberi oleh ibu dengan sedikit dan bakinya saya akan disimpan ke dalam tabung untuk kegunaan masa hadapan. Yeay. Sangat tepat. Dua markah dapat. Ha nah, belanja sedikit, simpan yang bakinya. Bagus ya. sekali. Okey, yang satu lagi, wish tadi. Wish tadi kan? ah. Uh -huh. Okey, wish ha. cuba Uh, jawapan saya saya akan menggunakan sebahagian wang itu untuk membeli makanan ha, membeli dan saya makanan. juga akan membuat perancangan untuk membeli perkara yang perlu dan menyimpan atau menabungkan wang saku lebihan. Ah betul. Mm -hmm. Maksud yang sama tetapi ayat berbeza, berbeza. Yeah. tanya ya. Kita lihat jawapan cikgu pula. Saya akan menggunakan 3 ringgit. Ah, ha, 3 ringgit ini jelaskan. 3 ringgit untuk beli makanan kat sekolah selalunya kita nak makan kan? Ya. Kalau tidak bawa bekal kan. Ada menyimpan baki selebihnya. Andai kata Cikgu, kalau saya tulis jawapan, saya membawa bekal sendiri dan menyimpan baki wang saya itu. Betul hmm. tak agaknya? Hmm, agak-agak betul juga Cikgu? Betul, ya. Hmm. Itu cara dia belanja. Ya. Ha? Okey, kita lihat seterusnya. Berdasarkan situasi di atas, di atas yang berbualan di atas tu, yeah. jelaskan maksud B. Maksud B kita ada nilai rasional, nilai bertanggungjawab, nilai kesederhanaan. Mm -mm. Siapa nak bagi maksud? Siapa nak bagi maksud? Siapa? Okay, okay, okay. Zin. Uh, ayah boleh berfikir bahawa Ali keluarga perlu pandai urus buang rumah tangga supaya tidak boros dalam pembelajaran. Ya, betul. Pandai urus supaya tidak boros. boros. Itu dua maknanya. Tepat sekali. Ya. Kita lihat yang lain pula. Ada orang lain nak cuba. Siapa nak cuba ni? Jelaskan maksud. Maksud-maksud. Okey, ada ke? Okey, ha, wish. Wish. Uh, nilai kesederhanaan. Ayah berharap mereka perlulah menggunakan wang uh, ber, secara berhemah dan berjimat, ber, berjimat cermat ketika berbelanja supaya tidak keterlaluan. Mm -hmm. Supaya tidak keterlaluan. Keterlaluan itu dapat satu markah yang cara belanja itu pun ada dapat satu markah. Tanya ya. Yeah. Okay. Nampaknya Baguslah sangat semua. tepat jawapannya. Okey, kita lihat jawapan cikgu pula. Kita perlu berjimat cermat satu markahnya mm -hmm. harga dapat menyimpan buang untuk masa depan. Ya. Yeah. Jelas kan? Siakuan faham? Apa yang penting Senyum kena ada agar sahaja. tu cikgu. Agar pentingkan, penting kan cikgu? Betul. Untuk nampakkan ha. nilai dan juga huraian. Betul. Ya. Mm -hmm. Yeah? Okey. Sekarang boleh cikgu masuk esei, bahagian esei. Yeah. Untuk bahagian esei. Kita perlu jawab dua soalan. Satu soalan itu 10 markahnya. Aha. Kita lihat apa yang dikatakan di sini. Satu N campur 9 H. Okey. Esay kita terima tiga nilai. Maksimum kita bagi tiga nilai, tiga markah. Okey. Ha? Jadi cikgu galakkan senaraikan nilai semua di atas. Ha? Baru kita sambung dengan huraian dia. Tapi cikgu nasihatkan... Tulis lima nilai supaya jika ada yang salah, mm -hmm. kita digantikan dengan di belakangnya. Yeah. Baik, ha, baik. Maksimum markah dapat. Betul. Kan? Dan kita, andai kata kita hanya betul satu nilai. Tapi kita dapat sembilan huraian yang betul. Mm -hmm. Masih lagi markah penuh. Sepuluh markah. Yes. Okay. Ha, andai kata kita dapat dua nilai yang betul. Tetapi huraian lapan markah. Masih lagi markah penuh. Ya, 10 markah lagi. Tiga nilai penuh kita dapat markahnya. Tujuh huraian kita ambil. Masih lagi penuh. 10 markah. markah. Cemerlang lagi. Ya. Tetapi jika tidak ada nilai yang betul, hmm? anda tak boleh dapat markah penuhnya. ...hanya mendapat sembilan sahaja Aha. kerana soalan menanya nilai. nilai. Okey, baik. Ha, faham kan? Faham. Ha, itu pentingnya hafal nilai di sini. Ha? Okey. Okey, kita lihat. Ha. Kesilapan umum pula dalam menjawab soalan esay. esay. Ha. Salah watak, tak faham soalan... Murid selalunya tak faham soalan Sebab mm. soalan dia panjang-panjang yeah. Murid tidak ada pendirian Dan huraian tidak cukup banyak mm -hmm. okay, Kita tengok Apa yang dikatakan kesalahan penggunaan watak di sini okay, Andai kata Keluarga anda menghadapi masalah ekonomi Ayah sebagai ketua keluarga Hilang mata pencarian Apakah tindakan anda untuk membantu keluarga? Tindakan anda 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 jadi itu kata kunci kan. Aha. Ha. Apa kita nak jawab tu? Ha. Anda jawabnya saya. Saya kita. Jangan hmm. guna ketua keluarga di sini. Hmm. Salah, tidak ada markahnya. Okey, murid yang tidak ada pendirian. Apa maksudnya tidak ada pendirian pula? Anda mendapat keputusan 8A dalam PT3. Anda ditawarkan ke asrama penuh, ayah anda sakit di rumah dan perlu penjagaan anda. Uh -huh. Apakah pilihan anda? Kena pilih sama ada ikut masuk asrama penuh uh -huh. atau belajar di sekolah biasa sahaja. Yeah. Perlu ada pendirian. Jika tidak ada pendirian, hilang satu markah. Kena pilih. Ya, yeah, okay. kena pilih. Itu yang dikatakan pendirian. Sangat yeah. penting. Kalau soalan tanya wajar atau setujukah pun sama juga di sini. Ha kita lihat. Atan membuli kawan di sekolah. Dia dirotan dalam perhimpunan sekolah. Setujukah anda dengan tindakan unit disiplin sekolah? Setuju tak? Mm -hmm. Ini public kening ni. Ya. Yeah. Ha setuju tak? Mengapa setuju? Ha bagi alasan. Setuju atau tidak satu markah. Mengapa? Kita dapat ...huraiannya. Ya, ya. okey. Baik. ya, Okey. Huraian yang tidak banyak. Seperti yang cikgu ceritakan tadi. Satu nilai saja betul. Kita uh -huh. perlu sembilan huraian untuk markah cemerlang. Ya. Ha, kalau nilai dua yang betul, lapan huraian. Kalau calon hanya tulis enam saja huraian. Uh -huh. Tetapi tidak semestinya enam huraian itu betul semuanya kan? Ya, betul. Ha, hilang markah juga. Uh -huh. Kan? Itu dia. Okey. Apa cara menjawabnya? Okey, kita perlu baca soalan dua kali. Mm -hmm. Baca sekali untuk fahamkan. Baca kali yang kedua, mm -hmm. gariskan kata kunci, highlight kata kunci. Lepas tu kita cari watak yang betul. Kita highlight. Catatkan isi-isi penting di tepinya. Ya, paling penting sekali tulis lima nilai mm -hmm. dan pilih pendirian jika ditanya. Ya. Yeah. Kita ingat guna ayat yang mudah dan pendek dan huraian yang seberapa banyaknya hmm. ya. Cara menjawab soalan isi. okey. Betul. Kita tengok soalan isi. Aha. ha. Okey. Malaysia negara membaca 2030 dekat membaca kebangsaan menuju negara membaca 2030 eh. Ya. Hmm. Apa dia dalam soalan ini? demi memastikan hala tuju pendidikan negara mempunyai garis ukur yang jelas. Mm -hmm. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mensasarkan untuk menjadikan Malaysia sebagai negara membaca menjelang tahun 2030. 30. Agaknya cikgu nak tanyalah wish mana kata kunci dia? Okey, wish. ha ah, kita tengok wish tahu. Mana tak kata kunci dia? Apa kata kunci dia? saja cikgu nak tanya ni, tengok Wish ni berangan-angan ke tidak ni. Ha? Oh, Wish tak nampak. Okay. Wish tak fish nampak Wish nampak. Ke? Okay. Nampak? Ah, nampak. Okay. Sila okay. Ah, okay. Silakan Wish. Oh. Um, Apa kata kunci yang penting di sini? Ada ke tak ada? Hmm. Ada. Okay. okay Bagi tahu dah. cikgu. ...Kementerian Pendidikan Malaysia mensasarkan Malaysia menjadi negara membaca. Mm -hmm. Bagus. Betul, cikgu. Betul. Betul. Ha. Wow, pandai ha. lah, Jadikan Menjadikan Malaysia sebagai negara membaca. Ha. Mm -hmm. okay. Kita tengok soalan seterusnya. Kempen dekat membaca kebangsaan dilancarkan dengan matlamat. Nampak kan? Mm -hmm. Malaysia sebagai negara membaca. Ha. Sebenarnya, cikgu dah highlight di sini saja nak tanya di atas tu. Dah ada dah cikgu sediakan. Ha, ah, faham kan? Okey, kita tengok soalan dia. Okey. Bagaimanakah masyarakat dapat bekerjasama dengan kerajaan bagi mencapai matlamat tersebut? Jawapan anda perlu berlandaskan nilai-nilai murni yang anda pelajari. pelajari. Siakuan, nampak soalan tak? Apa eh, soalan di sini? Apa? Cikgu nak tahu siapa watak di sini? Watak. Watak hmm. uh, masyarakat. Masyarakat. Betul ke masyarakat? Bukan kerajaan ke? <laughs> masyarakat. masyarakat. Masyarakat bekerja sama dengan kerajaan. Ha. Okey. Cikgu nak cikgu nak pendirian yang betul. Ha, kena ada pendirian yang teguh. Ha, masyarakat ke ha. kerajaan? Okey, pilih satu siapa. Pilih point. satu je. Masyarakat. Masyarakat. Betul <laughs> masyarakat. ke? masyarakat. Betul. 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 Hmm. Hmm. Cikgu, cikgu uji. tanya macam tu dia takut cikgu. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey, kita tanya satu lagi. Suraj. <laughs> Okey, go syurat. Suraj, Surah mana ba? Ya, mana? Ah, uh, rasa masyarakat cikgu. Dia rasa, uh, rasa tak guna saja. <laughs> tak kurang keyakinan. Kau rasa uh, saja? Uh, ah, ha, uh, oh tidak. Tak, memang masyarakat. masyarakat. Oh, memang masyarakat. Yeah. dia confident masyarakat. Oh, Ya. Yeah. Hmm. Cikgu tak nak bagi tahu jawapan dulu. Kita dia tak tanya. Syarmila. Syarmila pula. Okey. Ah, saya yakin masyarakat juga. Masyarakat juga. Mm -hmm. Kenapa ah. bukan kerajaan? Okay. Bukan kerajaan ke? Ni kan kerajaan yang lancarkan. <laughs> tak, mereka bersepakat masyarakat. masyarakat? Oh, ah yeah. ya. Okey, Meci, cikgu Meci cikgu tengok Meci senyum je. <laughs> Which <laughs> kau ke kawan ke? Ah, uh -huh. pun sama cikgu. Tengah tersenyum tu. Which <laughs> nak pilih siapa? Masyarakat ke kerajaan? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat juga. Okey. Wish, wish bagi satu jawapan. Aa, go, wish. Atau wish nak tulis saya? <laughs> uh, saya akan tulis masyarakat. Masyarakat. Hmm, masyarakat, bukan saya. Bukan saya. Bukan? Atau cik, atau tulis cikgu nama cikgu ya? Hmm. Kan tadi cikgu kata cikgu, <laughs> cikgu ya, sayang. Ada, nah, tak ada. Ha, bukan. Ah, Zee, Zee. Gelak kau kuat. Apa <laughs> pendirian Zee? Zee. Okey, akhir sekali Zee. Uh, saya pasti masyarakat. Masyarakat. Betul. Sebenarnya cikgu saja nak uji kau orang. Ya, tapi saja. Saja tengok pendirian tepat ke tidak. Tengok tadi kan si Okon. Masyarakat <laughs> sekejap. Ah, ha, sekejap dah tukar. Ya. Ha, sebenarnya kita baca kalau kita tak faham betul-betul mm -hmm. kita baca tiga empat kali kita cari jawapan dia. Macam yeah. cikgu nak dengar jawapan nilai dulu, fikirkan nilai dulu. Nilai. Jawapan anda perlu berlandaskan nilai-nilai murni. Ingat cikgu nak lima nilai. Seorang bagi satu ya. Mm -hmm. Ada enam orang di sini. Okey, zing dulu. Okay. Nilai okay. hmm. apa? Nilai rasional. Oh tengok. Nah, nilai rasional. Tepat sekali. Okey, jawapan ya. nombor yeah. satu. Nombor dua. Satu. Ha. Okey. Ha. Michi. Michi. Nilai apa? Nilai nilai pelipat. Tak dengar. Sekali lagi Michi. Michi, I'm new microphone. Oh, sorry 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 okay. saya saya lupa. <laughs> nilai pelibatan diri dalam pembangunan negara. Nilai penglibatan diri dalam pembangunan, pembangunan negara. negara. Kenapa Meci pilih nilai ini? Hmm. Kenapa Meci? Uh, kerana masyarakat dia perlu bekerjasama dengan kerajaan. Betul, ha, betul, -betul. tepat sekali. Wow. Itu nilai yang kedua yang betul. Okey, siapa nak bagi nilai yang ketiga? Nilai ketiga. Okey, siapa? nilai pertanggungjawab. Nah, ha, bijak betul bila nilai pertanggungjawab. Yeah. Okey. Cikgu nak bagi pesanan di sini untuk soalan esei, kita mula dengan nilai rasional, mm -hmm. nilai pertanggungjawab dulu. Yeah. Ha, catat dua nilai ini. Okay. Pasti dapat dua markah dalam poket. Mm -hmm. Okey, ha? ingat. Okey. Siapa? Kita dapat tiga jawapan. Okey, okey, okay. okay, Shuraj. Okey, Shuraj. Nilai cinta akan negara nilai cinta akan negara. Ada kaitan dengan membaca ini? Ah uh, sebab dalam soalan ni dia minta peranan masyarakat. So masyarakat harus uh, menyokong dasar kerajaan untuk memajukan negara. So mereka harus sayangi negara. Kalau Betul. sayang negara. Hurai so, okay. pen penerangan tu tepat sekali. Suraj. So, best. Okey. Uh, wish Wish. Ha, Syamila. Ah, ha, okay. Cikgu nak dua nilai lagi. Okey. Seorang bagi satu. Wish satu, Syamila satu. Ah, ha, Syamila ah, dulu. Okey, Syamila. Ah, nilai saling membantu dan bekerjasama. Betul. Yeah. Tepat sekali. Okey, Wish. Ha, ah, wish wish <laughs> dengar risau. Banyak nilai sudah dipakai. Okay. Saya nak guna nilai <laughs> apa hmm. ni? Tak tahu nak pakai apa. Ha. Ah. Okay. Cikgu bagi nilai hidup bersama secara aman. Kenapa nak hidup bersama membaca saja? Hmm, kenapa tu, Biz? Ha. Kenapa Biz perlu? Supaya dapat supaya dapat mewujudkan masyarakat yang sistematik dan sebagainya. Ya, kan. Sorry, nilai itu salah. Cikgu bagi satu lagi peluang. Okey. Kita membaca. Nilai apa dia? Membaca kalau nak Nilai membaca. Kerajinan. Ha, nilai... nampak tu. Ha. Nilai kerajinan. kerajinan. Yeah. Pandai, Vish. Bagus. Nampak di mana, Vish? Nampak tak kenapa nilai hidup bersama secara mantu itu salah? Nampak hmm. kan? Okey, Kita perlukan huraian dia. Seorang bagi satu huraian. Seorang okay. bagi satu huraian. Seorang bagi huraian. Ah, Aziz. Cepat-cepat okay. ah, cepat. <laughs> baru peluang. Masyarakat uh, haruslah Uh, mengunjung ke perpustakaan awam untuk meminjam buku dan membaca supaya dapat menambahkan ilmu pengetahuan. Ah, uh, dua markah di situ. Mm -hmm. Nampak penggunaan supaya tu sangat bagus. Yeah. Ya. Dua markah di situ. Bagus. Siapa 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 nak? Okey, seterusnya. Cuba cuba. Surah. Oh, surah eh? sebelumnya. Ha. Masyarakat harus uh, Bekerjasama dalam men uh, menjalankan program ini kerana amalan membaca dapat ...melahirkan individu yang kreatif dan berinovasi. Wah, tepat sekali. Penggunaan ayat bahasa tu kreatif bagus ya. Kreatif dan inovasi. Hmm. Okey, Michi, Michi tadi angkat tangan kan? Okey, Michi okay. bagi dulu. Masyarakat harus menyertai kempen yang telah dilancarkan oleh kerajaan. Masyarakat harus menyertai kempen, kempen. yang dilancarkan oleh kerajaan. Cara menyertainya tidak dapat markah ya. Cikgu minta maaf. Hmm. Cikgu tak nampak cara menyetainya. Kena Apa caranya? Cara. Yeah. Tadi pergi ke puasakaan. Mm -hmm. ha, pinjam buku. Cikgu nampak cara dia. Mm -hmm. Meci punya cikgu tak nampak lagi. Kan? You Siapa tak... lagi? Wish? Okey. Ada jawapan lain? Uh, masyarakat perlu mengamalkan budaya jeris. Supaya dapat melahirkan individu seimbang. Okey dapat satu markah di depan dan satu markah di belakang. Mhm. Mm Cegu nak cara cara macam mana kita mengorakkan langkah kita? Membaca banyak. Ha, cara apa, apa dia caranya? cara tu? Apa caranya? Mungkin Sharmila boleh jawab tadi Sharmila dah angkat tangan. Ah, uh, saya teraya. Okey. Ah, ya. uh, masyarakat boleh ah uh... Masyarakat perlu membiasakan diri untuk membaca. Contohnya, kita boleh membaca dalam kurang sejam tadi. Ah ha, tu cara, mm -hmm. bagus. Betul. Ha. bagus. Share mila kita baca satu jam. Bagus tu. <laughs> yeah. Siap kuan? Ada caranya siap kuan? Okey. Siap kuan. Ah uh, mas. Masyarakat haruslah bijak menguruskan masa untuk membaca, contohnya masyarakat boleh membaca semasa menaiki bas atau LRT. Hmm. Ha, itu pun caranya. Ya. Tadi satu hari baca satu jam, ini baca ketika kita menaiki LRT itu pun caranya. Hmm. Boleh juga kita terima. Cikgu nak dengar cara lain, kita mesti ada cara lain lagi. Aha. Siapa ha. agak-agaknya -agak boleh bagi jawapan yang lain? Aha. Cara yang lain. Okey, okay. zing. Uh, masyarakat boleh mengajak kawan untuk bersama-sama menyertai kempen tersebut supaya lebih ramai orang bersama-sama menjayakan kempen ini. Caranya mengajak bersama-sama. Hmm. Buat apa? Buat menyertai apa? Kempen tersebut. Menyertai itu dengan cara apa? Hmm. Cara apa menyertai itu? Menyertai... Cara apa? Cara menyertai, cara apa? Aha. Ah, bukan senang. Macam mana itu? Macam mana ini? Ah, caranya. Contohnya, kita nak berjaya dalam pelajaran kita. Uh -huh. Kita perlu buat latihan yang banyak. Uh -huh. Kita perlu buat ulang kaji. Dengar cikgu ketika dalam kelas. Itu caranya. Ini cara membaca macam mana kita nak jadikan masyarakat kita supaya semua orang membaca. So dalam masyarakat itu ada siapa? Ada siapa? Dalam masyarakat itu ada siapa? Mesti ada pelajar kan cikgu? Cikgu dalam masyarakat tak? Cikgu dalam masyarakat tak? Ya. Ah ha, betul cikgu dalam masyarakat sekolah semua cikgu-cikgu dalam masyarakat. Mhm. Mm Okey, semua dalam masyarakat. Okey, ibu bapa dalam masyarakat tak? Mhm. Mm ya, yeah. ibu bapa dalam masyarakat tak? Betul. Ha? Okey, dalam masyarakat juga. Jadi kita lihat peranan guru, peranan ibu bapa di sini. Mm -hmm. Nampak peranan ibu bapa dan peranan guru di sini. Mm -hmm. Okey, wish setelah cikgu bagi sedikit tips. Nah, cikgu nak dengar jawapan. Ha, go wish, boleh, boleh. Um, ibu bapa boleh menggalakkan anak mereka untuk membaca supaya dapat uh, menimba ilmu pengetahuan yang berlebihan. Okey, menggalakkan anak dapat satu markah. Mm Okey, yang belakang tu kurang. Okey, kita tak dapat, dapat makar. Apa cara menggalakkan di sini? Wish agaknya. Hmm. Apa, apa, cara? Dia wish agak -agak. apa cara ibu bapa, bapa kita nak galakkan kita membaca? Apa ha. cara? Uh, Memberikan ah, mereka ya. buku. Ay, betul. Ay, baru nampak ya. Ah, siap ha. kuan, siap kuan, siap kuan. Siu kuan. Siu kuan. Jawapan jawapannya. Kuan. Uh, kalau cakap uh, ibu bapa menunjukkan contoh yang baik, contohnya sentiasa meluangkan masa membaca bersama-sama anak. Oh tepat sekali. Hmm. Nampak tak bila saya bagi tunjuk arah tu, hmm. anak murid punya jawapan, oh, terus mereka ada. boleh berfikir. Betul. Aha. Sebab itulah cikgu kata, kata kunci tu sangat penting. Ya. Kita kena analisis siapa tu masyarakat dulu. Hmm. Ha, siapa dalam masyarakat itu, ya. Okey, siapa lagi? Tadi kita sudah ada peranan ibu bapa. Ya. Dan sekarang cikgu pula macam mana? di kawasan sekolah pula di dalam kawasan sekolah peranan cikgu peranan pengetua ke mm -hmm. siapa yang boleh berusaha menggorakkan langkah membaca ini ha, siapa dah in jawab oh syuraj pihak pengurusan sekolah boleh mengadakan program membaca ketika perhimpunan di sekolah yes mm -hmm. tempat sekali yeah. kenapa bagi jawapan macam tu sebab kita buat di sekolah. Yeah. Betul kan? So kalau kita ada program apa? Program apa tu? Program apa? Agak-agak. Call kembali. Program baca satu misi. Ah betul. Ada apa lagi? Ada Siap apa kawan? lagi program dekat sekolah siapa kuat? Uh, yang MDM MBI tu. Betul. <laughs> itu yang dibuat oleh sekolah. Haa. <laughs> Jangan Zyi ingat lagi. Ada program apa lagi yang kita pergi ke perpustakaan? Yang kita dihaskan satu waktu. Ah, wish ingat. Apa oh, dia? Oh, wish. Program, program Nilam. Betul. Yeah, program Nilam yang dilancarkan oleh Kementerian Pendidikan, yeah. ya. Tepat sekali. Saya ingat, ada buku yang kita kena tulis, berapa banyak buku kita oh, baca. Oh, buat juga tau. Yeah. Ya, yeah, ingat. ingat. Okey, kita lihat <laughs> Mari kita lihat apa jawapan cikgu. Okey, okay, kita lihat. Masyarakat mengamalkan nilai rasional, nilai pertanggungjawab nampak kan cikgu pakai dua nilai nilai ini di depan sekali. Yeah. Okey. Nilai penglibatan diri dalam pembangunan negara, nilai saling membantu dan bekerjasama dan nilai kerajinan. Ya. Yeah. Okay. Masyarakat perlu menunjukkan contoh yang baik kepada anak-anak. Contoh yang baik kita dapat satu markah. Mhm. Mm apa caranya? Ha, amalan membaca pada masa lapang. lapang. Ibu bapa pula membeli buku cerita supaya dapat memupuk amalan membaca sejak kecil. kecil. Tengok di sini, pecahan di sini supaya. dapat satu markah lagi. Aha, ya. ya. Okey, kita tengok. Esik. Guru seharusnya mendedahkan faedah membaca kepada murid-murid. Mm -hmm. sebagai dorongan murid membaca. Dua mm -hmm. makal di situ. Guru memastikan semua murid mengambil bahagian dalam program Nilam. Dan yeah. ha, pihak sekolah boleh mengadakan pertandingan membaca. Mereka yang membaca terbanyak diberikan hadiah yang sangat lumayan. Mm -hmm. Pihak sekolah juga boleh membina sudut bacaan di setiap kelas. Selas. Ibu bapa boleh membawa anak melawat ke pameran buku. Cautan kuasa tempat tinggal boleh mewujudkan kelab membaca. Mm -hmm. Pihak sekolah boleh menjemput perpustakaan muda alih ataupun perpustakaan bergerak ke sekolah supaya dapat menyediakan keperbagaian bahan bacaan. Mm -hmm. Pihak sekolah mengadakan sesi bacaan buku pada setiap pagi sebelum kelas dimulakan. dimulakan. Inilah yang saya cerita tadi. Ha, ini contoh yang jawapan. Ya, mereka... yeah, betul. Mm -hmm. Jadi faham jelas semua anak murid semua faham faham nah baru nampak faham ah, kalau tidak cikgu bimbang tau kalau tak faham. Yeah. Ah peringatan cikgu ya mm. untuk semua. Okey. Masa kita masuk peperiksaan dewan peperiksaan ingat guna mat pen mata bulat iaitu ball pen. Mm -hmm. Bukan gel pen ya, pen yang berdawat. Yeah. Atau pensel nanti hilang semua kalau kena air mm -hmm. Potong jawapan yang salah dengan pembaris. Potong saja. Mm -hmm. Boleh guna ruangan kosong di bawah untuk catat jawapan. Anda kata jawapan tu tak cukup tempatnya, tak cukup ruangnya. Tetapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Catat nombor soalan, soalan. berkenaan. Okay. Ikat kertas jawapan dengan ketat dan Betul. betul. Ya. Yeah. okay. Faham semua. Semua faham? Ah. Ya, yeah, bagus anak murid cikgu yang kita jemput hari ni semua memang bijak-bijak belaka ya cikgu. Mereka dapat berfikir dengan cepat lah bila cikgu test sikit je mereka dapat bagi jawapan yang baru. Macam yang, cikgu yang dia betul. kan? Ya, yeah, <laughs> mesti macam cikgu dia. Okey, cikgu nampaknya cikgu pun dah terangkan segala-galanya yeah. dan saya pasti anak murid cikgu hari ini dan mereka yang berada di rumah sedang menonton ini dapat faham segala input yang cikgu berikan hari ini dan sebelum kita akhiri, cikgu ada tak pesanan ataupun kata-kata semangat kepada mereka yang akan mengambil kertas pendidikan moral ini nanti. Ya, saya saya nak doakan semua anak murid walaupun bukan anak murid cikgu tetapi hmm. semua di depan TV ini cikgu anggap semua anak murid kita. Hmm. Cikgu doakan kejayaan, selamat menduduki peperiksaan SPM, selamat menjawab kertas pendidikan moral 1225 palang 1. Mari kita lafazkan moto kita Aha. Boleh? Ya, yeah, boleh. Satu, dua, tiga. Be, Be the, best. the, best. Be the best. Be the best. <laughs> Itu dia semangat yang kita dapat daripada cikgu Yap kita dari SMK Dato' Undang Musa Al-Hajj. Kuala Kelawang Negeri Sembilan dan Wani harapkan dan Wani doakan kepada anda semua yang akan mengambil kertas pendidikan moral ini berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan buatlah ibu buat bapa anda bangga dan cikgu Yap. Ha, nak murid cikgu Yap, kena buat cikgu Yap bangga. Okay? Alright, jadi selepas ini jangan ke mana-mana kerana anda akan bersama dengan Afiq Syazwan untuk subjek Al-Syariah untuk membuat percutan akhir hanya dalam Road to Success SPM 2020 dari saya Wani Kerry. Jumpa lagi. Ah. Bye bye. bye, -bye. TV KPM. Good evening. My name is S J Mala, anak perempuan Subramanian. I'm mother to Vishwanath, who is studying in SMK Datu Undang Nusa Alhaj Kuala Kelawang, Negeri Sembilan. I wish, I like to wish good luck to my son and all the students sitting for their SPM. Thank you. Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia Saya Sarasara Masani Ibu kepada Surajan Lelaki Sami Tanu Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Undang Musa Adash Kuala Kelawang Jelebu Negeri Sembilan Ingin mengucapkan selamat berjaya dan sukses kepada anak saya Yang dalam menghadapi peperiksaan SPM beri tumpuan sepenuhnya dalam menjawab soalan-soalan peperiksaan Ibu yakin bahawa kamu boleh memperoleh kejayaan cemerlang